Jabatan Penjara menyasarkan 2/3 banduan yang layak menjalani pemulihan komuniti menjelang 2030. Menurut Ketua Pengarah Penjara, Datuk Nurdin Mohamad, ia bertujuan mengatasi masalah kesesakan banduan. Kita amat bersyukur dengan pindaan kepada Akta Kehadiran Wajib 2022 ini. Kita jangka akan memberi lebih banyak lagi peluang kepada pesalah bagi hukuman ringan, iaitu hukuman 3 tahun dan ke bawah, menjalani hukuman di luar tembok penjara. Dan kami yakin dengan adanya peluang ini akan dapat melindungi lagi masyarakat kita daripada menjadi mangsa kepada penjenayah berulang. Sebab sebagaimana yang saya telah maklumkan tadi, kejayaan pemulihan dalam komuniti dari segi kadar residivisnya hanya 0.38%. Tambah beliau, ketika ini 16% kesesakan direkodkan melibatkan lebihan 10,000 penghuni.